Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Jika anda ataupun anak anda dilayan dengan kejam semasa bekerja, anda pasti akan menuntut keadilan walaupun anak anda beribu batu jauhnya. Tetapi ada juga kes di mana keluarga orang yang bekerja di luar negara tidak mampu dan tidak tahu cara nak menolong anak atau saudara mereka terima keadilan. Inilah yang sekarang terjadi pada beberapa orang dari Indonesia. Tetapi mereka tidak perlu berputus asa lagi kerana Pak Harmono, Duta Indonesia ke Malaysia, telah membuat isu kes pekerja rumah dari Indonesia misi dan tanggungjawabnya. Ia akan menolong rakyat Indonesia yang telah dianiayai dan dia akan menolong keluarga pembantu untuk mendapat keadilan untuk anak mereka. Berita misi Pak Harmono mendapat persetujuan dan sokongan dari ramai rakyat Malaysia yang mahu keadilan untuk pembantu rumah tangga ataupun PRT. Apabila kes pembantu dilayan seperti hamba dilaporkan dan majikan didakwa, ramai orang tak faham mengapa majikan telah lepas dari hukuman. Jadi apa yang telah berlaku? Setiap kali ketidakadilan ini berlaku, reputasi kehakiman dan juga nama baik Malaysia telah jatuh. Mengapa susah sangat nak dapat keadilan untuk rakyat Indonesia? Mengapa mereka tidak dapat keadilan dari mahkamah kita? Tak kisahlah kalau orang itu bekerja sebagai perunding kejuruteraan ataupun sebagai doktor bedah, pakar IT, buruh dalam bidang pembinaan ataupun pembantu rumah. Kesemuanya mereka adalah manusia dan mesti dilayan dengan hormat. Jangan salah sangka Pembantu bukan mahu layanan seperti kita beri orang raja. Mereka hanya mahu layanan seperti orang biasa dan bukan dibuat macam hamba atau binatang. Rakyat Malaysia yang baca berita tentang ketidakadilan ini sangat marah. Ada yang tertanya, apa terjadi pada akhlak rakyat Malaysia? Kita baca berita yang pembantu rumah telah dilayan macam hamba, dibuat macam binatang, dipukul sampai pingsan, tidak diberi ubat ataupun perkhidmatan doktor apabila mereka sakit. Ada yang kelaparan, penderaan mental, fizikal dan seksual, diancam, dinafikan cuti dan pasport mereka dirampas oleh majikan mereka. Senarai ini adalah perkara yang beberapa orang akan anggap perkara kecil saja. They think it's a very small issue. Tetapi pada saya dan mungkin anda, kesemua isu ini adalah perkara yang serius. Ini yang saya nampak telah terjadi pada ramai pembantu di Malaysia. Nombor 1. Surat peribadi, their personal letters, dibuka sebelum ianya diberi kepada pembantu. Ada juga kes surat peribadi itu tidak diberi pada pembantu. Yang kedua, mereka dipaksa kerja dari pukul 6 pagi sehingga 8 malam, 7 hari seminggu tanpa cuti. Tiada masa rehat diberi. Yang ketiga, tidak dibenarkan menerima panggilan telefon dari keluarga, terutama sekali apabila pembantu risau tentang penyakit tenat yang dialami seorang keluarga mereka di Indonesia. Sesetengah majikan tidak dibenar pembantu mempunyai telefon bimbit. Yang keempat, tiap-tiap kali pembantu terima panggilan telefon dari keluarga, telefon tu diragut dari mereka ataupun
perbualan pembantu dengan keluarga tu dihintip oleh majikan. So they don't get the privacy of having a private conversation with their family. Yang kelima, apabila terpecah barang dapur seperti gelas ataupun pinggan, gaji pembantu tu dipotong walaupun perbuatan itu tidak sengaja. Yang keenam, gaji pembantu tu tidak dimasuk ke dalam akaun rekening tiap-tiap bulan tetapi diberi sekaligus setamatnya perkhidmatan sebagai PRT di rumah tangga itu. Ramai pembantu dapati yang mereka tidak diberi duit bunga, the interest, untuk gaji yang ditahan selama 3 tahun. Yang ketujuh, pasport diambil dari pembantu kerana majikan tidak maunya lari dirinya, dan pengambilan pasport ini supaya pembantu tidak berani lari walaupun mereka telah didera. Yang ke-8, ramai pembantu tidak ada tempat mengadu walaupun didera atau keadaan kerja tidak memuaskan dan bukan seperti yang diberitahu sebelum mereka mula pekerjaan. Yang ke-9, ramai pembantu dapati sakit tekanan diri setelah ditengking dengan teruk dengan perkataan yang lucah. Apa yang pembantu patut buat jika muka mereka dilempang oleh majikan dan anak-anak mereka? Yang ke-10, apa patut pembantu buat jika majikan memperkosa mereka dan pembantu takut dipukul jika mereka buat aduan? Yang ke-11, pembantu yang dipaksa bekerja di kilang majikan mereka. Selalunya majikan ini mempunyai kilang yang haram, tetapi kerajaan ada juga anggota kerajaan yang tutup mata kerana mereka ni, majikan ni ada kabel ke atas. Yang ke-12, mengapa ramai jiran tutup mata walaupun mereka sedar yang pembantu di rumah sebelah mereka tu menerima kekerasan dan didera. Yang 13, pembantu yang diugut supaya tidak membuat aduan dengan agensi ataupun dengan kedutaan negara mereka. Realitas untuk ramai pembantu di Malaysia ialah ribuan pekerja rumah tangga menerima semua bentuk eksploitasi dari majikan mereka. Jadi bila akan kerajaan Malaysia dan juga Indonesia serta lain negara yang menghantar pekerja ke Malaysia seperti Filipino, Kemboja dan Thailand akan bekerjasama supaya perlindungan terhadap semua pembantu rumah tangga dipertingkatkan? Bila lagi akan rakyat Malaysia bersimpati dengan penderitaan pembantu dari Indonesia dan lain-lain negara di Asia Tenggara? Saya sedar yang ada pembantu yang lari, mencuri duit ataupun tidak mahu kerja. Tapi kes kena seksa, kena eksploitasi dan kematian lebih teruk. Dalam kes-kes di mana pembantu telah meninggal dunia, darah mereka adalah di tangan kita. Mengapa susahnya nak dapat keadilan dan mengapa sistem hukuman Malaysia ini telah gagal menolong semua pekerja dari luar negara? Itulah sebabnya misi Pak Harmono membantu pekerja rumah dari Indonesia amat disokong oleh rakyat Malaysia. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.